Ini mak, mak tengah masak. Mak tu dalam lidah dah nasi mak. Dah dah. Ha, lidah dah boleh ambil air. Ya, no, mu teruk sangat ha. Wassalam mana ha. Ini pucuk paku. Ini nak buat sambal ikan terubuk. Masuk cuci siap dah ni. Mak basuh cuci dah. Menjidih mak ya. Mak ambil banyak sikit air tau sebab dia nak bubuh air banyak. Air banyak air dalam makan sekejap. Ya. Abang tidur berdengkur, mak dengar. Cukup mak air. Ha? Letih agak mak ni. Letih lembek sangat tu banyak air ni mak ubah ni. Ada dah. Buang lagi mak. Tak mau air lembek-lembek. Buang lagi. Buang lagi. Banyak itu. Tak tu lembek sangat nasi tu. Ha, lembek sangat. Ambil nasi tak pandai masak. Apa? Tak apa lah ni. Apa dah kok deh? Sama tak ni. Apa dah? Bubuhlah saya. Siapa bubuh? Mak bubuh? Tak, nak bubuhlah saya. Pucuk paku. Mak tengok sini. Bumi gambar ke sana. Senyum dah sikit. Dah lah tu. Mak nak buat apa tu? Mana ada situ? Ada situ. Jauh dah. Mana kaki mak yang sakit tu? Jauh-jauh sini nak minum. Mak mudah ada sepah tu apa dah? Ada sepah mana tu? Ni nak ada pula. Ada. Ya.